Terima kasih, Datuk Yang Dipertua. Terima kasih Timbalan Menteri. Dalam jawapan dahulu, mengikut dasar kepada menyiapkan serahkan LNM itu, saya ingin tahu dan minta penjelasan di bawah UN Clause 1982, kita menyebut bahawa sebuah negara pesisir harus menyerahkan hak bertaulat kepada negara jiran lain. Ya, Suruhanjaya PBB tentang batas landas kontinen itu yang berdasar kepada perkara 76-76 daripada UN Clause 1982 yang mempunyai hak untuk memutuskan wilayah maritime negara-negara anggota Malaysia dan Brunei yang ada pertikaian. Dan if there's any doubt at all, kenapa dokumen-dokumen itu tidak submit kepada UN Commission? Yeah, let the UN Commission decide. Yeah, the maritime territory of member states based on the data, charts, relevant technical information dan sebagainya. Kerana kita ada juga berlaku dengan satu pengajuan bersama dengan Vietnam pada 27 hari bulan Oktober 2009 dan juga memandangkan Petronas sedang berunding dengan Brunei untuk mengeluarkan minyak dan gas di CA1 dan CA2, adakah kerajaan Sabah berhak untuk berunding mendapatkan revenue dalam minyak dan gas dengan 5% royalty? Dan mengapakah pembangunan bersama seperti Malaysia dan Thailand di kawasan luar sisi Thailand tidak diamalkan dalam kes blok itu? Dan penyelesaian should be a win-win situation di antara negara. Tapi is it a win-win situation in this case? Dan juga adakah Malaysia Maritime Realm Atlas telah diwartakan? Dan memandangkan Malaysia masih ada perkitaian ambalak di lautan pantai timur Sabah, di lautan Sulawesi, jika Malaysia sudah memberikan blok L dan M atas penjiran yang baik, adakah kerajaan akan menyerahkan hak memilih blok-blok tersebut kepada Indonesia juga dengan kaya minyak dan gas? Sekian dan terima kasih. Sebelum itu, saya ingin menjawab soalan yang telah dibawa oleh ahli yang berhormat dari Putatan, yaitu tentang laluan pergi dari Sabah, Sarawak melalui Brunei dan sebagainya. Jadi sebenarnya dengan masalah persempadanan yang telah diselesaikan melalui letters of exchange itu, ia lebih senang lagi bagi kita membincang dengan seterusnya laluan-laluan yang boleh kita gunakan. So I hope that answers you. Lepas itu, ya, Walaupun jawapannya itu difahami, tapi rakyat belum paham lagi. Ini. Terima kasih Datuk Yang Dipertua, kerana soal apa yang berhormat sentuhkan tadi, bahawa semua perairan negara kita ini mempunyai foshore, ya, kita punya EEZ. Tapi soal limbang ni dia melincung sikit, jadi dia punya foshore tu melincung juga. Jadi nampaknya kelihatan dalam peta yang kita ada sedia ada ni, seolah-olah limbang ni tidak mempunyai perairan, ditutup oleh perairan di Brunei. Jadi itu masalah belum selesai. Kalaulah dinyatakan oleh yang berhormat bahawa persempadanan sekarang dikekalkan, the final, bererti limbang itu tidak mempunyai air, ditutup oleh Brunei. Dan soal yang seterusnya, soal laluan ini, bolehkah dalam letter of exchange ini
tidak menyentuhkan soal menyenangkan laluan itu, seperti menggunakan kad-kad yang tertentu ataupun menggunakan IC tanpa mencap paspor itu sampai 7 kali. Kalau kita nak dari orang Sabah pergi nak pergi Miri, kita terpaksa melalui beberapa sempadan. Pertama, sempadan Brunei, dan Brunei keluar, dan Limbang, keluar Limbang, Brunei, Brunei keluar, mungkin anda 6-7 kali mocok. Jadi adakah ini termasuk juga dalam letter of intent untuk menyenangkan laluan antara dari orang dari Sarawak ke Sabah dan Sabah ke Sarawak, dan juga penduduk-penduduk di daerah Limbang ini. Ini yang jawapan yang Mat Menteri itu tidak berapa jelas, dan saya mungkin orang kampung tidak paham. Terima kasih Petatan. Sebenarnya soalan yang dibawa oleh Petatan ada sangkut paut dengan soalan yang telah dibawa oleh Kubang Krian dan Tumpat. Jadi dia begini, saya sebut, mengikut atau berdasarkan kepada pertukaran surat, letters of exchange, perbatasan sempadan darat di antara kedua-dua negara akan diselesaikan berdasarkan kedua-dua modality, yaitu satu, penandaan demarcation sempadan yang telah digariskan di dalam 5 perjanjian sedia ada yang ditandatangani oleh Kerajaan Negeri Sarawak dan Negara Brunei Darussalam di antara tahun 1930 lagi hingga tahun 1939. Dan kalau diizinkan Tan Sri Yang Dipertua, saya boleh belum lagi Tan Sri ya, agreement ini ya. Belum lagi Tan Sri. Yang bakal Tan Sri. Insyaallah akan datang. Ya. Jadi iaitu ini berarti ya, yang hormat Datuk Speaker mengizinkan saya untuk membacakan. Lima perjanjian darat sedia ada yang telah ditandatangani di antara Kerajaan Negeri Sarawak dan Kerajaan Brunei Darussalam dari tahun 1920 hingga tahun 1939 adalah seperti berikut. A. Agreement between the government of Brunei and the government of Sarawak regarding the boundary between the states of Brunei and Sarawak between the Belait and Baram rivers from the sea coast to the Pagalayan Canal dated 25th of August 1931. B. Dated 4 February 1920. Seterusnya, agreement between the government of Brunei and the government of Sarawak regarding the boundary between the states of Brunei and Sarawak between Terusan and Temburong from the coast to Bukit Sagan dated the 31st of October 1931. Satu lagi, agreement between the government of Brunei and the government of Sarawak regarding the boundary between the states of Brunei and Sarawak between Limbang and Brunei from the coast to a point west of Bukit Gadong dated 24th of February 1933. Dan akhir sekali, agreement made this 4th day of November 1939 between the government of Brunei of the one part and the government of Sarawak on the other part. Jadi saya harap dengan itu Tuan Yang Dipertua, sekurang-kurangnya apa yang telah dibangkitkan oleh Putatan, Kubang Krian dan Tumpat telah dijawab. Mengenai soalan yang telah dibangkitkan oleh Tawau, terima kasih Tawau. Jadi seperti yang telah dimaklumkan oleh yang berhormat Menteri Luar Negeri, pada 7 hari bulan Jun tahun 2010, sewaktu menjawab pertanyaan jawab lisan ahli yang berhormat, ahli-ahli yang berhormat berhubung dengan isu ini, penyelesaian berhubung dengan penentuan sempadan maritim di antara Malaysia dan Brunei Darussalam yang meliputi kawasan perairan wilayah territorial waters, zone ekonomi eksklusif dan pelantar benua dicapai berasaskan kepada peruntukan Konvensyen Pertubuhan-Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu mengenai Undang-Undang Laut atau the United Nations Convention on the Law of the Sea 1982. Peruntukan-peruntukan yang berkaitan termasuklah artikel 343, 45, 15, 55, 56, 57, 70, 74, 76, 77, 83 dan sebagainya.